belum sebelum ini belum pernah lagi suatu tindakan dibawa ke mahkamah untuk mempersoalkan kuasa Perdana Menteri untuk mengikat persekutuan dalam sebarang kontrak antarabangsa. Menurut Kalau nak kata UMNO tak bersekongkol dengan pengkhianat negara, nak cakap macam mana ni? Sebab perjanjian Anwar Trump ni, dia khianat kepada negara, dia gadai kedaulatan negara. Kita serah kedaulatan negara kita kepada US. Jadi kalau UMNO berkobar-kobar kata demi negara, apa yang demi negaranya? perjanjian yang Anwar buat ini kau sokong malah mereka benar ubi telah pun membuat sidang media yang sama tahun lalu berhubung hal ini dan seperti yang saya bangkitkan dalam rumah masyarakat tersebut saya katakan di sini sebenarnya uh, perjanjian ini dibuat siapa yang sebenarnya mahukan saya fikir yang mahukan sebenarnya sebenar ini adalah yang amat berhormat Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim sendiri jadi banyak untuk maklumat semua Alhamdulillah uh, tahniah kepada ahli parlimen pembangkang yang telah memfailkan saman kepada yang amat berhormat Datuk Sian Anwar Ibrahim uh, di mahkamah yang mana mempertikaikan sama ada Anwar Ibrahim ini sah ataupun tidak sah dalam dia menandatangani perjanjian Anwar Trump ni. Jadi kes ni dah dibawa ke dah dibawa mahkamah oleh Wartiah Muti lah. Dan saman ni akan bermula Isnin ni. Maknanya hari Isnin ini akan bermula lah. Uh, dan hari Isnin ni juga bermula lah juga sidang parlimen juga. Uh, jadi memang uh, enjoy the game lah guys. Enjoy the game. Jumpa. Saya mewakili kerakan daripada Perikatan Nasional telah dihantar oleh Uh, pembangkang untuk mewakili ka kami semua ke dalam mesyuarat caucus Melibatkan kerajaan dan pembangkang Berhubung dengan perjanjian timbal balas Amerika Malaysia ini Dan uh, dalam mesyuarat tersebut seperti mana yang kami maklumkan tadi Belum laporan penuh belum dikeluarkan Tapi mesyuarat tersebut agak tegang Melibatkan kedua-dua pihak uh, Daripada kerajaan backbenchers Backbenchers kerajaan dan juga daripada pembangkang Yang mempersoalkan uh, apa yang telah berlaku Yang dibuat oleh uh, Yang mantan menteri MITI Yang berhormat uh, senator Tengku Zafrul dahulu ya, dan juga uh, apa yang telah uh, MITI putuskan bagi pihak kerajaan Malaysia dan dalam mesyuarat tersebut sebenarnya kalau dilihat dalam perbincangan tersebut uh, yang yang banyak bercakap adalah uh, pengurusi uh, jawatan kuasa pilihan khas hubungan antarabangsa dan perdagangan antarabangsa iaitu Yang Mohamad Subang Jaya Yang Mohamad Wong Chen merupakan pengurusi uh, jawatan kuasa pilihan khas yang beberapa kali membangkitkan ketidakpersetujuan beliau ke atas apa yang telah berlaku dalam rundingan tersebut Dan beliau sendiri bersama dengan rakan-rakan ahli parlimen Backbenchers PKR Telah pun membuat sidang media yang sama tahun lalu berhubung hal ini Dan seperti yang saya bangkitkan dalam rundingan tersebut Saya katakan di sini sebenarnya uh, Perjanjian ini dibuat siapa yang sebenarnya mahukan Saya fikir yang mahukan sebenarnya sebenar ini adalah Yang amat berhubungan Perdana Menteri Dato' Suyana Ibrahim sendiri Jadi banyak perkara yang kalau kita teliti dan kita cuba tanya dalam parlimen tidak dijawab dengan baik oleh MITI ya, mereka tiba -tiba amat amat defensif tidak mampu menjelaskan dengan tuntas kenapa butiran-butiran yang merugikan negara dibenar masukkan dalam uh, perjanjian tersebut ya, ini perkara yang kami masih lagi menunggu jawapan dan kami bersedia uh, berjuang dalam Dewan Rakyat dalam sidang kali ini, penggal kali ini untuk kita bertanya kepada Perdana Menteri sendiri dan juga kepada Menteri MITI yang baru Datuk Seri Johari Kani yang saya fikir dia pun pening kepala nak menyuci balik apa yang dibuat oleh Yang Mohammad Tengku Zafrul. Ya. Jadi jangan ingat apa yang dah berlaku tahun lepas, kita buka buku baru tahun ni. Ha, jangan. Ini tahun baru lagi kami gasak apa yang kerajaan Madani ini untuk perjanjian ini. Jadi saya mungkin minta pasukan okay, lawyer lah abis. untuk terangkan. Selamat tengah hari dan salam sejahtera kepada media rakan-rakan uh, media dan salam sejahtera kepada YB-YB yang ada pada hari ini ya. Dan uh, bersama saya pada pagi ini juga adalah uh, yang berbahagia Encik P. Beza Murti yang juga akan bertindak sebagai salah seorang peguam untuk tindakan yang telah dibawa. Nah, secara latar belakang, secara rumusan saya berikan, tindakan ini dibawa oleh empat orang pelintif, lima orang pelintif, iaitu Datuk Rasul bin Wahid, ahli parlimen bagi Hulu Tengganu, Encik Fatul, YB Fatul Husey bin Ayub, ahli parlimen bagi GRIK, Datuk Awang bin Hashim, ahli parlimen bagi Pendang, Datuk Wira Mas Ermiyati binti Samsudin, ahli parlimen bagi Masjid Tanah, dan Datuk Abdul Khalid bin Abdullah ahli parlimen bagi Wompin. Dan defendant-defendant di sini adalah yang pertamanya Datuk Sri Anwar bin Ibrahim dalam kapasiti rasminya sebagai Perdana Menteri Malaysia, Peguam Negara dan juga Kerajaan Malaysia. Saman formula yang telah difailkan ini adalah berdasarkan berlatar belakangkan kepada perjanjian perdagangan timbal balik yang telah pun ditandatangani. Jadi antara perintah-perintah yang telah pun difailkan uh, yang dimohon oleh pelinti-pelinti di sini adalah satu deklarasi bahawa defendant pertama iaitu uh, Perdana Menteri kita tidak mempunyai kuasa perlembagaan untuk mengikat persekutuan kepada perjanjian perdagangan timbal balik melalui tanda tangan atau dengan apa-apa cara sekalipun tanpa pematuhan terhadap penyertaan, rundingan kebenaran dan atau perkenan ke bawah Duli Yang Maha Mulia Yang di-Pertuan Agong, Duli-Duli Yang Maha Mulia, Raja-Raja Melayu atau Majlis Raja-Raja dan Parlimen satu deklarasi bahawa defendant pertama dan defendant ketiga telah gagal untuk menegakkan serta melaksanakan kewajipan berperlembagaan tanggungjawab kolektif mereka kepada parlimen. Kolektif ya? Ministerial Responsibility dalam bahasa Inggeris. Yang ketiganya, suatu deklarasi bahawa Defendant kedua telah gagal melaksanakan kewajipan perlembagaannya untuk menasihati defendant pertama dan defendant ketiga berhubung prasyarat perlembagaan yang perlu dipenuhi sebelum Persekutuan boleh terikat secara sah oleh perjanjian perdagangan timbal balik Agreement on Reciprocal Trade eh, ART. Yang keempat, satu deklarasi bahawa selaras dengan itu, perjanjian perdagangan timbal balik ART antara Amerika Syarikat dan Malaysia bertarikh 20 Oktober 26 Oktober 2025 adalah tidak berperlembagaan, batal dan tidak sah. Yang kelima, satu deklarasi bahawa selaras dengan itu apa-apa pemberitahuan bertulis atau pensijilan yang dikatakan telah dikeluarkan atau akan dikeluarkan oleh atau bagi pihak persekutuan menurut perkara 7.2 Perjanjian Perdagangan Timbal Balik ART atau mana-mana peruntukan seumpamanya yang menyatakan bahawa persekutuan telah melengkapkan prosedur perundangan yang terpakai oleh defendant-defendant defendant adalah tidak berperlembagaan dan tidak mempunyai apa-apa kesan undang-undang. Dan yang keenam, sebagai alternatif, sekiranya apa-apa pemberitahuan bertulis atau pensijilan di bawah perkara 7.2 telah pun dikeluarkan atau dipertukarkan suatu perintah supaya defendant-defendant hendaklah mengambil segala langkah yang perlu untuk membatalkan dan menarik balik pemberitahuan bertulis atau pensijilan tersebut termasuk dengan memaklumkan kepada kerajaan Amerika Syarikat bahawa prosedur perundangan yang terpakai bagi persekutuan belum dilengkapkan dan bahawa perjanjian perdagangan timbal balik dipertikaikan sebagai tidak berperlembagaan dan tidak mempunyai kesan undang-undang domestik itu adalah perintah-perintah yang dipohon selanjutnya adalah perintah terhadap kos dan relief-relief yang boleh dikeluarkan oleh yang boleh diberikan oleh Mahkamah Tinggi Yang Mulia dan Hmm. Uh, afi, uh, permohonan ataupun saman pemula ini disokong oleh Effie bagi semua pelitif-pelitif yang dibuat oleh uh, YB Datuk Rasul sebagai pelitif pertama uh, dalam kes ini. Ya, itu saja secara ringkasnya permohonan yang telah pun dibuat berdasarkan kepada ART. Terima kasih. Ya. Selamat tengah hari dan salam sejahtera semua. Pertama sekali, uh, saya yang uh, yang juga adalah merupakan peguam bersama Kartik telah uh, memfailkan uh, tindakan ini di mahkamah. Pertama sekali saya ingin mengucapkan tahniah lah kepada uh, kesemua lima YB dan juga YB-YB lain yang menyokong tindakan ini kerana dalam sejarah uh, demokrasi berparlimen di negara kita, belum sebelum ini belum pernah lagi suatu tindakan dibawa ke mahkamah untuk mempersoalkan kuasa Perdana Menteri untuk mengikat persekutuan dalam sebarang kontrak antarabangsa. Menurut Perkara 43-3 Perlembagaan Persekutuan, Perdana Menteri hendaklah bertanggungan secara bersama dengan Parlimen. Bererti, sekiranya terdapat sebarang kontrak yang melibatkan kepentingan nasional, kepentingan negara, maka Perdana Menteri harus mendapatkan persetujuan daripada Parlimen melalui satu rang undang-undang. Art Ad ini adalah melibatkan satu uh, perjanjian yang amat penting di mana ianya memerlukan satu rang undang-undang yang diluluskan yang dibahaskan dan sekiranya diluluskan barulah boleh Perdana Menteri mengikat Malaysia dalam sebarang perjanjian. Tapi apa yang beliau lakukan ialah beliau telah menandatangani perjanjian tersebut tanpa mendapatkan sebarang kelulusan daripada parlimen. Secara umumnya bagi uh, pengetahuan umum Memang Perdana Menteri mempunyai kuasa untuk membuat tanda, uh, untuk uh, menandatangani perjanjian. Tapi sekiranya perjanjian tersebut menyatakan bahawa perjanjian ini ditandatangani ditandatangani oleh Kerajaan Malaysia okey. Kerajaan Malaysia bukan Malaysia, Kerajaan Malaysia bukan persekutuan. Kalau dia membuat satu tandatangan yang mengikat persekutuan, mengikat negara kita Malaysia, maka ianya melibatkan empat entiti iaitu Yang di-Pertuan Agong, Majlis Raja-Raja, kabinet sendiri dan juga Parlimen. Dan mesti ada suatu rang undang-undang yang meluluskan perjanjian tersebut. Dan itulah yang yang kita cuba nyatakan dalam um, kes ini dan kita harap mahkamah akan memberikan satu keputusan yang bagus dan juga kita juga mintalah supaya Perdana Menteri hormatlah sikit um, sistem uh, apa uh, parlimen negara kita supaya tidaklah masukkan apa-apa um, permohonan untuk membatalkan dia mahkamah mendengar apa hujahan di sebelah kerajaan apa hujahan di sebelah ahli-ahli parlimen sekian terima kasih